Penceramah bebas Datuk Mohd Kazim Ilyas menjelaskan tujuannya menarik diri daripada menjadi calon Barisan Nasional BN di Parlimen Larut adalah demi kepentingan keluarga. Dikenali sebagai Ustaz Kazim Ilyas, beliau mahu mengelak timbulnya masalah susulan abangnya Datuk Mohd Najmuddin Ilyas bertanding di Dewan Undangan Negeri Dun Batu Kurau mewakili Perikatan Nasional PN Bersatu. Beliau berkata demikian kepada sidang media di Kompleks Darul Barakah Manjoy di Ipoh hari ini. Mohd Kazim berkata, pada mulanya beliau mengambil keputusan untuk menandatangani watikah sebagai calon BN Parlimen Larut tanpa mengetahui bahawa Najmuddin turut menandatangani watikah untuk mewakili parti lain. Dun Batu Kurau terletak di bawah Parlimen Larut selain Dun Selama dan Kubu Gajah. Pada 2 November lalu, Mohd Kazim menarik diri daripada bertanding mewakili BN di Parlimen Larut pada PR15 dan digantikan dengan Ketua Penerangan Pemuda UMNO Bahagian Larut, Muhammad Syafiq Fadli Mahmud. Saya memberi laluan kepada abang saya. Jadi saya minta maaf kepada Presiden, minta maaf kepada seluruh adik-adik UMNO dan Presiden Nasional. Sebab, ialah mungkin isu mereka, apa masalah yang awak Parlimen dan abang awak ada. Saya rasa, saya tak nak menanggar wasiat ibu saya. Jangan sentuh dana bertanding dalam satu dun atau Parlimen yang sama. Dan saya hormat, walaupun mak saya dah meninggal,